خذ من التاريخ عبره وابدا الرحله بعبره واجعل الايمان زادك لو سقاك الوقت مره لو سقاك الوقت مره هاي الحياه هذه مشاهد والمطر يبدا بقطره والبشر مؤمن وجاحد والثمر في الاصل بذره الحياه هذه مشاهد والمطر يبدا بقطره والبشر مؤمن وجاحد والثمر في الاصل بذره خذ من التاريخ عبره Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiyina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi Wa bihadihi Wa istanna bi sunnati laimiddin Amma ba'd Yang dihormati pengurusi majlis Saudara Ustaz Asri pihak Al-Fatih dan semua para peserta muslimin dan muslimat Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada hari ini dapat kita bersama mengembara ke alam yang terlalu jauh lagi insya-Allah jaraknya ke depan Iaitulah Apa yang disebut tentang mengetahui peristiwa akhir zaman Khususnya tajuk yang diberi kepada anak hari ini Iaitulah tentang Ya'jud wa Ma'jud Di mana kalau kita lihat Ya'jud wa Ma'jud ini Dia tidak akan keluar Yang besarnya Kecuali selepas Nuzul Isa bin Maryam Selepas keluarnya uh, Turunnya Nabi Isa alaihi salam dari langit dan dia akan bertemu dengan Nabi Isa alaihi salam bermakna Nabi Isa ini ada empat perkara yang bersama dengan dia yaitulah Imam Mahdi kemudian uh, Dajjal dan uh, Ya'juj wa Ma'juj Dajjal dengan Ya'juj wa Ma'juj semuanya kecundang di tangan Imam Eh, di tangan Nabi Allah Isa AS gambar-gambarnya ada ni semua gambaran saja jangan duk kata lagi ni kau rupa dia tak ada saja nak suruh so nampak rakus sangat yang ajuk sama tu baru kita nampak benda tu pelik sikit lah jadi dalam uh, pelajaran kita atau pengajian kita tentang ini saya nak yang pertama sekali para peserta boleh buka Quran yang ada di tangan masing-masing tak payahlah pergi ambil uduk pula Cari Quran lagi tak payah Jadi hari ni Alhamdulillah Salah satu daripada tanda hari kiamat Orang bawa Quran tapi tak baca Quran Itu tanda kiamat kan Kita bawa Quran hari-hari Berapa muka satu hari baca Muka Quran tak baca Muka buku dia baca nah. ha, Muka buku semangat sungguh Satu jam boleh duduk kat situ Tapi muka Quran tak buka-buka juga ha, Jadi kita baca saya banyak tempat kalau anda pergi Kuliah kita suruh buka Quran dalam dalam handphone tu Saya cakap kata mudah-mudahan Handphone ni tak dakwa kita Dia kata Ya Rabbi dia bawa saya Bawa Quran dalam saya tak pernah buka pun Jadi sekurang-kurangnya buka juga hari ni Baik cuba buka surah Al-Kahfi Ayat 92 Dan sampai ke Akhir cerita-cerita Zulqurnain dengan Ya'jud o Ma'jud Para jemaah sekalian muslimin dan muslimat Mungkin uh, Cara yang awal tadi lebih menarik lah Yang kedua ni saya Boleh Macam kuliah sajalah Sebab Pengajian kita ni Kita nak ambil daripada kitab yang sangat menarik Sebuah kitab yang memang ditulis oleh Dr. Muhammad Al-Arifi Nama dia Nihayatul Al Alam Dah ada kitab ni? Belum? Ah, ha, pergi cari di kedai. Ataupun cari dalam internet. Tulis dia, Nihayatul Alam. End of the world. Dia akan keluar. Kitab ni, eh, boleh diambil secara percuma saja. Tak payah bayar, melalui internet. Tapi kalau nak pergi beli kat kedai, ha, kena bawa duit lah kan. Baiklah, terjemahannya sudah ada. Diterjemah dengan bahasa... Bukan bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Namanya berakhirnya dunia ini. Di mana dalam kitab ini, walaupun tidak lengkap sepenuhnya, tetapi maklumat yang kita belajar ini tentang Ashratu Sa'atil kubra sepuluh tanda-tanda kiamat yang besar itu ada dalam kitab ini. Walaupun uh, tidak banyak. Dan penulis pun menjelaskan kepada kita tentang sandaran yang dia ambil. Kalau hadis itu sahih, dimaklumkan kepada kita dan kalau hadis itu wahi ataupun hadis yang lemah juga dimaklumkan jadi mudah-mudahan kita dapat maklumat secara ringkas dan ada sandarannya bagi saya lah bagi anda daripada kita pergi ambil maklumat-maklumat yang detail tetapi tidak ada sandaran macam saya tengok hari ini banyak buku-buku yang ditulis tentang Ya'jud atau Ma'jud tebal-tebal besar. Tebal. Kita nak nak beli pun takut sebab duk fikir bila nak tamat baca. Bila orang cari tentang Zulkarnain. Iskandar Zulkarnain. Besar juga buku dia. Ada kesandaran itu diambil daripada daripada kitab-kitab yang muktabar ataupun tidak. Satu lagi kitab yang saya nak sangatlah. Kitab ni ada di tangan khususnya orang yang boleh bahasa Arab. Nak tajuk dia Ma'aqisasis Sabiqina fil Quran. Ma'a qisas as-sabiqina fil Quran. Kita ini adalah merupakan jilid yang kelima daripada Qisasul Anbiya. Kisah-kisah nabi dalam Quran yang ditulis oleh Syekh Dr. Salah Abdul Fattah Al Khalidi hafizahullah seorang ulama daripada Jordan ataupun Urdun. Jadi pelajar-pelajar yang ada belajar di Jordan tak jumpa Al Khalidi bagi saya seorang yang sangat rugi kerana anak sendiri mengembara daripada Madinah ke Jordan di antara tujuannya untuk bertemu dengan syekh hafizahullah taala jadi dalam kitab ni uh, dia bagi dua kisah uh, nabi-nabi empat jilid yang kelima ni jilid yang kelima saya anggap jilid yang kelima ini iaitu kisah yang bukan nabi macam zulqarnain luqman dan orang-orang uh, lain lagi yang disebut dalam ashabul ukhdud yang disebut dalam dalam al-Quran Baiklah kita cuba mengembara secara yang mampu ataupun uh, dalam masa yang ada ini di mana Allah SWT sebut tentang Zulkarnain ini daripada surah Al-Kahfi A'udzubillah minasyaitanir rajim summa atba'a sababa kemudian dia Zulkarnain menempuh satu jalan yang lain mana dia ada satu jalan yang biasa dia pergi timur dengan barat tapi pada kali ini dia ambil satu jalan yang tengah hatta iza balagha bainas saddai wa min dunihi qauman la yakaduna yafqahuna qawla sehingga apabila dia sampai di antara dua gunung jadi gunung ini di mana sekarang ni kita cuba cari kalau tak jumpa jangan marah kalau sakat kita cari biasa tak jumpa tak pelik MS370 segala rada yang ada atas dunia ni telah digunakan pun tak jumpa-jumpa juga jadi tak pelik lah kalau kita cari uh, Sad Zulqarnain ni tak jumpa Jadi ada orang pertikai Macam mana boleh tak jumpa Kalau ada Sebahagian daripada orang yang Tak terima cerita ni Dia kata benda ni metos Benda tak ada Kalau ada takkanlah satelit rada tak boleh kesan Duduk di mana Sedangkan Amerika dia boleh cari Orang yang dia nak cari dalam gua mana pun jumpa Yang dia jumpa ya Yang tak jumpa banyak lagi dah Kita kena letak di hadapan kita bahawa Ini cerita Al-Quran Cerita Al-Quran ini tak boleh kita suka-suka saja Kita kata, ah tak ada lah la. Kalau benda sabit dalam Al-Quran Maka inilah cerita dia Bila Zulqarnain sampai di antara dua gunung Apa jadi? Wajada min dunihima qawman la yakaduna yafqahuna qawla Dia mendapati di hadapannya dua gunung Itu satu kaum yang hampir tidak mengerti perbicaraannya Jadi orang ni tak tahu Tak, tak apa ni? Tak pandai bercakap eh uh, litakhalufhum kata di ahli tafsir dia kata kerana mereka ni terlalu mundur dia punya pendidikan tak ada maka bila mereka tengok zulqarnain ni hebat berjalan sana sini dan orang yang baik qalu ya zalqarnain tapi zulqarnain ni walaupun orang yang jauh tapi dikenali kerana kehebatan dia kita cuba tengok uh, zulqarnain yang patutnya kita belajar daripadanya apa yang ada Inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard. Ya'juj wa ma'juj telah melakukan kerusakan di muka bumi. Maka apa dia kata fa hal naj'al laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Jadi maka dapatkah kami memberikan suatu pembayaran kepada kamu supaya kamu buat dinding di antara mereka. Ini permintaan penduduk di di antara dua bukit itu yang sekitar dengan kawasan Ya'juj supaya mereka nak Zulqarnain ini buat satu tembok yang boleh menyekat kemarahan Ya'juj wa Ma'juj. Kemudian Zulqarnain cerita lagi qala ma fi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Atuni Zubair Hadid. Jadi Zulqarnain sanggup nak membantu mereka. Jadi cerita ini detail di dalam Al-Quran Karim Allah Subhanahu Wa Taala telah perincikan kepada kita cerita Zulqarnain. Maka di situlah timbul iskalat. Iskalat ni mana satu benda yang sukar untuk di, dibuat apa ni? Satu keputusan di mana dan siapakah mereka? Seorang penulis buku dia betul buku nama buku itu Zulqarnain. Al-Qaidul Fatih Wal Hakim As-Saleh Tak besar mana buku ni Yazul Qurna ini pemimpin yang membuka banyak negeri-negeri dan seorang hakim yang saleh. Mana pemimpin yang saleh? Nama penulisnya Muhammad Khair Ramadan Yusuf. Buku ini sudah ada terjemahan dan anda tengok sudah ada terjemahannya. Ia menariknya uh, Syekh Muhammad Khair dia tulis dalam mukadimah kitab dia, dia kata apa? Dia kata dia pergi tanya guru-guru dia, orang-orang alim yang dia siqah tentang Zulqarnain. Dia kata aku nak tulis satu buku tentang Zulqarnain. Jawab di syekh dia, la tafal. Tak payahlah tulis. Dia kata fastagrab. Aku rasa pelik, kenapa syekh ni tak bagi semangat? Patutnya bila tulis benda yang pelik macam ni, dia sokong, dia bagi semangat supaya aku menulis. Tapi syekh kata la tafal, mu jangan buatlah fa waqala limadha Muhammad akhir tanya dia kenapa syekh Entah tak bagi semangat bahkan anta kata tak perlu buat hmm. syekh kata apa li annaka lan tasila ila natijatin kamu tidak akan dapat satu natijah keputusan siapa di mana dan apa bagaimana zakornai tak dapat maka dia telah menulis buku yang panjang yang akhirnya memanglah sebagaimana dikata oleh orang-orang yang hebat-hebat itu bahawa mereka tidak ada tak dapat nak buat satu kesan mengikut Dr. Salah Al-Khalidi Zulkarnain dalam hadis-hadis yang sahih walaupun cerita ni dia panggil Lughzun Muhayyiz ha? Lughzun Muhayyir satu orang panggil satu perbincangan yang cukup memeningkan tak tahu nak buat macam mana maka kita wajib mencari beberapa hadis yang sahih yang menyebut tentang Zulqarnain dan juga Ya'juj wa Ma'juj. Ada pencerita Dajjal itu penyakit lain. Ada dalam hadisnya sendiri dan dia mempunyai satu tajuk khas iaitu Nabi kita salah sebut 10 perkara yang akan berlaku di akhir zaman salah satu daripadanya khuruj Dajjal, keluarnya Dajjal. Maka dalam hadis yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ia menyebut tentang zulqornain ini tak tahu nabi kita tak sebut ba apa ni pengembaraan zulqornain ke timur ke barat dan juga ke tempat uh, sad ke tempat um, apa ni uh, tembok yang dia buat tadi nabi juga tak sebut bila tempoh zulqornain dan apakah namanya maka itulah kata di para ulama mengatakan kita tak boleh nak putuskan Bagaimana hebatnya Zulkarnain ini Siapa dia? Sukar Dan itulah bahasa Al-Quran Cara Al-Quranul Karim Allah SWT beri kepada kita cerita Tetapi dia tidak detailkan Di mana dan bila Sebab Yang besar daripada pelajaran yang kita nak ambil di sini Yang kita nak ambil daripada Cerita-cerita yang ada dalam Quran Iaitulah Ibrah Pengajaran Dan i'tibar Yang dapat kita ambil Bukan hanya sekadar tarikh dan cerita Kalau uh, kita baca dalam sejarah Dalam Al-Quran contohnya Dalam surah Al-Kahfi yang cerita Zulkarnain Sebelum daripada Zulkarnain Mari cerita pemuda-pemuda Yang duduk dalam gua Nama dia Ashabul Kahfi kan Baik Berapa orang pemuda? Tengok dalam dalam Quran kan buka sini. Wa yaquluna salasatun. Ha, wa rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun wa sadisuhum kalbu. Kenapa Tuhan tak bagi tahu terus? Ashabul Kahfi ni lima orang, enamnya anjing. Selesai masalah. Tapi yaqulun yaqulun. Benda tu berlaku. Peristiwa memang wujud Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala Ina ambil benda yang lebih besar daripada itu iaitu tentang pengajaran daripada cerita al sabul Kafi Cerita Zulqurnain Cerita Ya'jud wa Ma'jud Dia tak suruh kita detailkan perkara tersebut Yang mendetailkan kita ni Kita ya duk cari, habis masa Duk korek cari di mana apa ni sad, Di mana ke tembok Zulqurnain ni Habis tempat orang pergi Tapi akhir sekali masing-masing kata tembok besar negeri Cina lah tembok tu tembok ni semua tu tak jumpa cari juga baiklah maka sad ataupun empangan Zulkarnain ini terdapat dalam sebuah hadis yang panjang hadis ini panjang sekali uh, hadis Ya'jud ya wa Ma'jud dan juga Zulkarnain dan Nabi Isa dengarlah hadis ini panjang hadis ini sahih Diriwayat oleh Imam Muslim Di dalam Sahihnya. Anak baca Sepintas lalu Untuk kita lihat gambaran Kemudian kita cuba Balik semula kepada satu-satu poin yang disebut Imam Muslim Rahimahullah Ta'ala Meriwayatkan hadis ini Daripada An-Nawas ibnu Sam'an katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut pada satu hari ad-dajjal. Nabi kita sebut tentang dajjal. Fa khaffadha fihi wa rafa. Nabi kita tunduk dan Nabi kita angkat kepala dia. Kata di Nawaz hatta zananna fi ta'ifatin nakhli. Kita anggap macam Nabi duk tengok dalam pokok tamar tu. Macam macam tengok dajjal dah. Tu. Turun, naik. Maknanya Nabi kita sekali ke bawah Sekali tengok atas Macam nampak depan mata dia tu Ada dajah kat situ Maka kami pun pergi Jumpa Nabi SAW Nabi tanya Masyad Nukum Kenapa kamu datang? Nak tahu apa? Jawab di para sahabat Ya Rasulullah Tuan sebut tentang Dajjal Sekali angkat mata Sekali tunduk Kami duduk sangka Ada depan tu Dajjal Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Gairud dajali akhwafani alaikum." Ada dengar Lain daripada dajjal yang aku takut pada kamu. In yakhruj wa ana fiikum. Kalau dajjal keluar, aku ada bersama kamu, fa ana hajijuhu dunakum. Aku akan berhujah mempertahankan kamu. Jangan bimbang kalau aku ada. Wa in yakhruj. Kalau dajjal keluar, walastu fiikum aku tak ada lagi famruun haji ju ha nah, ini yang kita takut nabi kata kalau dajal keluar aku tak ada maka setiap orang itu berhujahlah carilah hujah untuk menjaga dirinya mempertahankan dirinya wallahu khalifati ala kulli muslim Allah yang jaga aku tak ada pun Allah taala wujud akan menjaga setiap orang muslim Maka Nabi kita sebut Indahu syabun qatat Rupa dajjal tu macam-macam pelik lah Kemudian Nabi kata apa? Faman adrakahu. Siapa dia jumpa dengan najah yang mata sebiji ni? Uh, Minkum fal yakra alihi fawatiha surat al-kahfi. Siapa dia jumpa najah? Baca di awal surah al-kahfi. Alif lami, alif alif alhamdulillahilladzi. Anzala ala -al amlil kitab ila ila. Ada riwayat hadis lain. Nabi sebut 10 ayat yang terawal. Lepas tu lah hari ni. Tuan-tuan dapat dah gambar Quran hilang. Di awal surah al-kahfi. Dapat dah? Siapa dia yang hilangkan Quran tu? Dajjal mari dah. Ini kita pun dia pelik lah. Suka sangat masyarakat kita ni. Kalau dia jumpa benda pelik ni, ah, dia kata Dajjal mari dah tu. Pasal tu lah uh, Al-Quran tu dah hilang. Awal, di awal surah Al-Kahfi. Saya kata, sambil-sambil bergurau lah. Anak kata kalau takut Quran tu hilang, macam mana nak buat? Hapa sekarang Nabi kata man hafizah siapa dia jaga 10 ayat daripada awal surah kafir Usima minad dajjal Orang ni selamat daripada dajjal Jadi kalau kita nak selamat macam nak buat Hapa awal-awal lagi Daripada surah kapi Kena hapa Jangan balik hari ni jangan tidur Kecuali 10 ayat tu kena ingat Bukannya panjang pun Kau tak takut dajjal Takut ke tak? Takut duduk sebar duduk dalam Facebook Apa? Hapa tak juga Kalau satu ayat satu hari sudah takut ke dajjal Hapa dah kita belakang ni Ha ini masalah kita. Kita takut tapi takut teori, tidak takut dari sudut. Ini yang sebab tu Nabi kata, "Ghairud dajali akhwafu alaikum." Lain di berdajal aku lebih takut pada kamu. Ha, sebab apa? Godaan-godaan yang datang. Dajjal mari lambat. Kemudian dia mari di zaman Nabi Isa alaihi salam kita belum tentu jumpa. Tetapi godaan yang ada depan kita hari ini, dia panggil anak-anak buah dajal ni yang cukup banyak. Anak buah dajal ni. Seorang penulis uh, daripada Austria nama Muhammad Asad. Pernah dengar nama Muhammad Asad ni? Orang orang putih yang masuk masuk Islam, dia tulis sebuah buku Darutu Tu Mekah. At-Tariq ila Mekah. Memang dia dia bagi dia dia kata aku ni western man. Aku ni o, sel apa ni orang barat yang tengok kepada dunia hari ni, memang dunia hari ni macam dajal dia kata. Macam ya bukan dajal yang asli. Sebab kita tengok dengan sebelah mata, tak tengok dua mata kita tengok kebendaannya benda-benda yang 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 benda kebendaan orang yang semangat berlakon tapi dari sudut keagamaan muka orang lemah tapi alhamdulillah hari ini sudah ada uh, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita dajjal jadi panjang yang saya nak nak, nak masuk terusnya kepada uh, cerita Nabi Isa alaihi salam Nabi dajjal ini dia akan lari daripada Nabi Isa bau Nabi Isa pun dia sudah takut dan Nabi Isa akan bunuh dia. Kata Nabi SAW dalam hadis ini Fabainama huwa kazalik sedang Raja duduk mengamuk gini iz ba'asallahu al-masiha ibn Maryam Allah hantar mari Nabi Isa bin Maryam fayanzil inda al-manaratil bayda syarqiyya di Mash Nabi Isa akan turun di Damsyik di Syam tempat yang duduk perang hari ini tu akan turun dan Nabi Isa alaihi salam fala yahilu li kafirin yajidu riha nafsahu illa mat kape yang dengar dia ni pun lari maka nabi nabi Isa kejar dia hatta yudrika bi lut dekat dengan syam fayaqtulhu nabi, nabi Isa mat bunuh dia summa yati isa ibn maryam qaumun qad asama allah minhu nabi Isa akan jumpa kaum lain yang Allah selamatkan daripada dajal fa bainama huwa kadhalik sedang nabi Isa duduk dengan orang, -orang yang beriman tiba-tiba Allah taala berperman kepada Nabi Isa, ini kad akhraj tu ibadali. Aku dah keluar Sebahagian daripada hamba-hamba aku ini La yadani li ahadim Tidak ada kemampuan Siapa-siapa boleh bunuh dia Boleh lawan mereka ni Siapa dia ni? Ya'jud wa ma'jud Ini ini dalil yang sahih menunjukkan Ya'jud wa ma'jud akan keluar Keluar kali yang terakhir Ada pun keluar yang terawal ni Saya akan tengok dalam kitab saya ni Maka sesuatu sahabikin Dia kata Ya'jud wa ma'jud telah keluar sebanyak uh, Tujuh peringkat ini kita tengok hari ni Kalau nampak pelik-pelik tu Ayat juga tu ha. Jangan ada buat andanya lah Hadis-hadis alamat kiamat ni jangan duk pasang Tak tentu pasal Kerana hari ni semua benda orang kait dengan kiamat Bila tak ada air baru ni sibuk Satu Malaysia sibuk Tanya soalan ustaz betul ke ni Tanah-tanah dah ajar nak keluar Dalainya air tak ada Kena catu air bila dajjal keluar, dia dajjal turunkan hujan. Allah Akbar cepatnya kata mung. Mari dajjal, dah imam mandi pun tak ada lagi kerana tak ada air kat rumah dia nah, itu soalan yang pertama soalan yang kedua ah, dah kalau tak ada air ni bolehkah saya nak tayammu Allahuakbar dia ada cerita kira air ya, dia. baik maka bila bila Allah Ta'ala beritahu kepada Nabi Isa AS akan keluar kaum yang tak mampu untuk kamu lawan dia kerana terlalu ramainya Ya'jud ini Faharis ibadi ila tur maka Allah perintahkan supaya Nabi Musa Nabi Isa bawa hamba-hamba Allah Taala yang soleh ini pergi ke Tur, Jabal Tur di di Palestin. Wayab <tid> asallahu ya'ju wa ma'juj. Ah ketika itu ya'ju ya'ju pecahkan tembok. Tembok yang Zulqarnain tadi yang dia, dia keluar, Wahum min kulli hadabi dari setiap lorong mereka datang. Di kepungnya Nabi Isa alaihi mereka lalu di awal ilham dalam Buhairah At-Tabariyah. Saya akan tunjuk nanti sekejap lagi gambar Buhairah ini. Ini kita baca hadis dulu Untuk ambil gambaran Apa yang dicerita dalam pada hadis yang sahih Yang lebih daripada itu Kebanyakannya Tambah-tambahan yang dibuat Fayamur awa iluhum ala buhairah tabariya Dia masuk dalam buhairah tabariya Dia minum air sampai kering Tak ada Yang awalnya minum kering Mari yang terakhir Eh dia kata kat sini dulu ada air Sekarang ni tak ada Indal ala syaih Bahasa Arab kata Kalau menunjuk sesuatu Menunjukkan betapa ramainya Ya ajuj wa maajuj sampai kering dia punya kolam minum-minum air. Wa yahsuru nabiyullah Isa wa ashabu. Mereka kepung Nabi Isa sehingga Nabi kita gambarkan ra'su thaur li ahadim khaira mim mi'ati dinar. Kalau boleh ambil kepala lembu tu lebih baik daripada dia ada 100 dinar. Maknanya susahnya kena dikepung oleh Ya'uj wa Ma'uj, makanan pun tidak ada. Maka fayarghu nabiyullah Isa wa ashabah Fayarusirullah alaihim anafa. Nabi Isa alaihissalam berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Masyarakat hari itu pergi berdoa minta Ya Isa, siapa yang boleh menyelamatkan kami ini? Ya ajus sedang kepung kita hari ini. Ya ajus sedang kepung kita. Siapa yang boleh menyelamat? Maka Nabi Isa berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi, semua benda yang kita nak kait di sini dengan kuasa Allah Azza wa Jalla. Bila Nabi Isa berdoa, apa jadi? Fayursilullaha yusallahu alaihim an di Allah taala hantar mari ulat pergi duduk di tengkuk Ya'juj Ma'juj. Ulat ni bila dia dia duduk situ dia gigit dia kekal mati habis. Jadi tak payah tentera-tentera ni kita duk sibuk hari ni dengan apa ni senjata yang hebat-hebat tapi akhirnya ni tak jumpa juga nah. Allah hantar mari tentera dia yang paling hebat, ulat mari duduk di tengkuk Ya'juj Ma'juj. Makan. Ha? Fayus bahuna farsa kamauti nafsin wahidin. Nabi kata mati ni seperti serentak. Semua kena gigit kau ke ulat ni mati habis. Ya juk amaju. Bila mati apa jadi pula? Summa yahbitu Nabiullah Isa wa ashabu ilal ard. Nabi Musa Nabi Isa turun daripada bukit tadi, bukit Tur, nak turun ke bumi tak boleh lalu pula dah. La yajidu nafil ardi mawdi ashibrin. Tidak ada tempat yang lebih satu jengkal kecuali bangkai yang busuk, bangkai Yakjuk Majuk. Nabi Isa tak kata apa Berdoa pula Nabi Allah Isa AS Minta dengan Allah Azza wa Jalla Allah Ta'ala hantar mari tayran Burung Ka'naqil bukh Burung ni besar dia ni Macam tengkuk unta panjang kepala Gedeguk mari Kalau kita hari ni dengan alat-alat keren mari Mari duduk cangkuk ambil Dia ambilnya bangkai yajuk ni campur dalam laut Masuk dalam laut Maka ketika itu Selamatlah Nabi Isa AS dan para orang mukmin Ya'jud wa Ma'jud telah telah berakhir tempohnya Ketika itu Allah Ta'ala berperintahkan kepada bumi Ambiti Samarat Wahai bumi, tumbuhkanlah tumbuh-tumbuhanmu Jadi bumi tumbuh Langit bawa turun hujan Sehingga dikatakan Sebiji Sebiji ruman Ruman ni apa? Buah delima Boleh dimakan oleh beberapa orang kita agni delima kita sebiji tak cukup kan nanti di akhir zaman sebiji delima boleh dimakan oleh beberapa orang dan kita belah delima ni boleh ambil buat tudung buat payung atas kepala Allahu akbar wa yubaraku fir hatta innal laqata minal ibil seko unta bila kita perah susu dia boleh dimakan oleh sekumpulan manusia artinya di zaman nabi Isa AS zaman yang penuh dengan dengan kemuliaan Zaman yang penuh dengan keberkatan Maka ketika itu kita akan tengok berapa ramai bilangan Ya'jud wa Ma'jud Baiklah Tadi hadis ini dalam Muslim Tuan-tuan tanda riwayat Imam Muslim Hadis nombor 5228 Hadis yang panjang tentang Ya'jud dan Nabi Isa AS Bila kita tanya Man huwa tadi Siapa dia Zulqurnain? yang membina tembok penghalang yang maju-maju dari menyerang orang di barat tadi maka zulqarnain ini ambil daripada perkataan bahasa Arabnya zulqarnain. Qarna mana dua tanduk. Mak itulah kalau kawan-kawan saya lah yang nama Zulqarnain, saya tanya dia dekat mana? Dia kata apa dekat mana? Mana tanduk awak? Qarna tu qarnu mana tanduk? Tanduk tanduk dua tanduk. Sebab apa nama dua tanduk? Tengok dalam dalam kitab ni kata apa? E uh, merupakan satu tokoh yang disebut dalam Al-Quran kerana dia pemerintah yang adil ada yang mengatakan tanduk ni sebab pagi duduk di timur petang duduk di barat jadi syaitan yang dia akan duduk dia akan sujud kepada syaitan kerana itulah lepas subuh dengan lepas asar kita tak boleh salat sunat kenapa? kenapa tak boleh salat sunat lepas asar lepas asar dengan subuh? kerana syaitan dia sujud kepada matahari dia kata matahari ni naik di atas dua tanduk syaitan jadi kata je salah satu daripada sebab yang dinamakan Zulqarnain ini kerana dia duduk di antara dua tanduk. Ada lagi riwayat lain kerana kerana dia menyatukan di antara dua benua, dua negeri di Faris, maka dia katakan dia ni dua tanduk. macam-macam lah huraian. Yang pentingnya Zulqarnain ini seorang yang hebat yang telah diputuskan kalau nak tanya siapa Zulqarnain ada beberapa soalan tetapi yang dikaitkan Zulqarnain dengan Iskandar Al-Makduni. Orang kata Iskandar Zulkarnain itu Iskandar Makeduni Itulah Zulkarnain Alexandra tu ada ke Zulkarnain? Jawabnya lah Tidak sama sekali Kerana Zulkarnain ini Lebih awal daripada itu lagi Dan Zulkarnain ini Seorang Muslim Yang beriman Pada Allah Azza wa Jalla Adapun Iskandar Makeduni wasani, Kafir <coughs> Dia tidak beriman Pada Allah Azza wa Jalla <coughs> itu yang disebut oleh oleh ahli-ahli tafsir maka bila kita tanya siapakah Ya'jud dan Ma'jud Ma Ya'jud dan Ma'jud Ma ni manusia ke apa benda timbul persoalan katanya ada dua kaum yang hebat keturunan Nabi Adam AS jadi Ya'jud dan Ma'jud Ma ini ramai yang mengatakan dia ni uh, daripada <coughs> ada yang mengatakan Ibn Hajar contohnya mengatakan Ya'juj dan Majuj ini daripada keturunan Yafis Yafis bin bin Nuh daripada keturunan Nabi Nuh. <coughs> Jadi diany kesimpulannya Ya'juj dan Majuj ni manusia. bukannya malaikat dan bukan dia jin. Ada dua kaum yang hebat keturunan Nabi Adam, manusia mengikut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam cuma beberapa cerita melampaulah. Yang mengatakan uh, mereka ini mari daripada bentuk melampau apa bentuk melampau dia kata ada yang kata Ya'jub ni manusia kerdil kecil ada yang kata dia ni besar telinga dia ni telinga Ya'jub samaaju ni tapi hadis ni dikatakan hadis yang tidak boleh diterima hadis yang tidak sahih uh, <coughs> satu telinga buat lapik kalau dia nak tidur dia ambil telinga sebelah ni dia letak di bawah dia tidur atas telinga Sebelah telinga lagi Dia ambil buat selimut Haa ni cerita ya'jub ma'jub Cerita-cerita yang pelik-pelik Tetapi Para ulama' mengatakan Itu semua riwayat-riwayat Yang tidak sabit daripada Nabi Wasallam Yang kita nak ya'jub ma'jub Manusia biasa Saiz dia pun sama juga Cuma ada rupa dia yang agak pelik sikit hmm. Kita tengok rupa dia Kalau nampak sini Maka ya'jub ma'jub ni Kesimpulannya adalah merupakan tanda-tanda uh, kiamat yang besar Dajjal Imam Mahdi uh, maaf Nabi Isa Mahdi sebelum mereka, itu lagi Nabi Isa kamu dia mari Ya'juj wa Ma'juj jadi bila mari Ya'juj wa Ma'juj bermakna sudah tiga tanda yang besar berlakunya kiamat jadi para ulama mengatakan tanda-tanda kiamat yang besar ini dia panggil bertali macam mata rantai Rantai kita ni apa ni macam tasbih tu. Satu demi satu. Bila mari satu, dia akan masuk satu lagi. Bila masuk satu lagi, dia akan bersambung-sambung sampai kepada kita. Tanda situ apakah dia 10 tanda besar ini? Yang pertama sekali dajal. Yang kedua nuzul Nabi Isa, yang ketiga keluar Yajuj wa um Majuj, yang keempat 5 6. Tiga kali berlakunya khusuf kubra berlakunya keruntuhan tanah ataupun tanah ini tenggelam bumi ini tenggelam ditelam oleh bumi kemudian dukhan yang ketujuh apa ni yang keenam keluar dukhan mana keluar asap yang ketujuh keluar dabah keluar binatang besar katanya keluar di Mekah ketika itu yang keseterusnya tulu syamsi keluar matahari dari sebelah sebelah barat dan yang keakhirnya keluar api menghalau manusia ke kemahsyar. Nah, itu dia panggil 10 tanda besar. Bila kita tengok tentang agama Yajuj ya um Ma'uj. Jadi ada yang mengatakan agama dia ni dia kena terima sampai ke tidak uh, agama Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Yajuj ya um Ma'uj, maknanya sampai. Karena itulah dia ni termasuk dalam golongan orang-orang yang akan dimasukkan ke dalam neraka kerana dia tidak beriman dengan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. dari sudut bilangan berapa ramai bilangan Ya'juj wa Ma'juj? Macam mana kita nak nak kira? Sebut dalam hadis yang yang sahih, hadis yang panjang. Iaitulah tentang uh, Nabi Adam alaihi telah ditanya oleh Allah Azza wa Jalla pada hari kiamat Allah Taala firman kepada anak Nabi Adam ya Adam Adam kata la baik ya akhrij ma'sanar Allah kata keluarkan daripada apa ini anak cucu kamu ini orang yang akan pergi ke neraka ada dengar cerita ni kita bila dengar cerita jangan duk, duk dengar orang lain je wallahi azbillah kalau salah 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 anggap kita yang pergi kan Nauzubillah. Qala kata di Adam, wama ma Apa itu orang yang pergi ke neraka ya ya Rab, wahai Tuhan? Qala min kulli alfin. Setiap seribu orang kata rawi hadis, aku dengar 999 ke neraka seorang saja ke syurga. Cemah kata cemah kita. Seribu seorang ke syurga 999 ke neraka wal iazbillah fa inda fa inda yashibu saghir ketika itu akan uban budak-budak yang kecil uh, apa ni ibu yang mengandung akan letakkan anak dia dan sebagainya maka kata di sahabat-sahabat radhiyallahu anhu bila dengar hadis ini semua tak lalu makan duka cita Duka cita. Siapa yang boleh lepas daripada seribu orang ini? Tiba-tiba seorang saja boleh. Ha, jadi. Jadi kita rasa memang kita pun cemas juga kalau kita dengar cerita ni kan. Mereka bagi tanya ya Rasulullah. Orang sahabat-sahabat bagi tanya ya Rasulullah. Wa ayyuna zalikal wahid? Hey, siapa yang boleh selamat seorang ini daripada daripada api neraka? 990 ke, ke, apa ni ke neraka seorang yang selamat siapa maka nabi kita sallallahu alaihi wasallam jawab, jawab absyir nabi kata terimalah khabar gembira fa inna minkum rajulan wa min ya'juj wa ma'juj alf seorang kamu itu bilangannya sama dengan seribu ya'juj wa ma'juj jadi artinya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku mengharapkan Uh, umat aku ini rubuh ahli jannah. Ini khabar gembira. Nabi kata aku mengharapkan umat aku ini satu per empat daripada penduduk syurga umat aku. Sahabat-sahabat bertakbir. Allahu Akbar. Tuan bertakbir sekali tuan. Allahu Akbar. Gembira sahabat. Bila Nabi bagi jaminan. Mu jangan takut yang seribu satu tadi. Orang lain. Bila kita nak banding dengan umat yang lain. Bila dengar Nabi kata aku mengharapkan umat aku ni seribu tak maaf satu per empat daripada penduduk syurga sahabat-sahabat bertakbir berhenti sekejap Nabi kata arju antakunu sulus ahli jannah Nabi kata Dak, tak aku mengharapkan kamu ini satu per tiga daripada penduduk syurga kabarna kata sahabat kami bertakbir sekali lagi kerana gembira dengan khabar ini Tiba-tiba Nabi kata Arju antakunu nisfa ahlil jannah Nabi kata Aku mengharapkan umat aku ini Satu per dua daripada penduduk syurga Sahabat bertakbir Allahu Akbar Tak nak takbir tuan-tuan Gembira kita Nabi bagi jaminan Seramai itu manusia Allah Ta'ala bagi setengah Separuh daripada ahlul jannah Penduduk syurga daripada umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Maka Nabi kata ma antum finnas Kamu ini nak banding dengan orang lain umat yang lain kasya'ratis sauda seperti bulu yang hitam duduk di atas belakang apa lembu jantan yang berwarna putih. Mana lembu ni warna putih ada satu je warna hitam. Jadi itulah ibaratnya sedikitnya bilangan kamu. Ataupun bulu yang putih duduk di atas belakang lembu yang hitam. Jadi sedikit bilangan maka para sahabat bergembira hadis ini muttafaqun alaih. Hadis ini duduk di, di, di oleh Imam Bukhari dan Muslim. Hadis yang sahih ya? artinya bilangan Ya'juj Ma'juj ini terlalu ramai. Kata Nabi seribu satu manusia biasa. Alhamdulillah itulah uh, beberapa peristiwa yang disebut tentang Ya'juj wa Ma'juj. Bagaimana mereka boleh pecahkan keluar daripada tembok. Ha, ini ini cerita macam mana Ya'jud Ya'jud nak pecahkan tembok yang dibuat oleh Zulqarnain. Hadis ini diriwayat oleh uh, Abu Hurairah di mana dia menceritakan mereka setiap-tiap hari duk gali. Gali tembok. Sehingga sampai kepada petang. Hampir-hampir nak pecah. Sampai petang dia berhenti. Dia ada shift juga rupanya. Allah SWT tak benarkan mereka kerja malam. Ha, jadi kalau kita hari ni berat pada Ya'juj dan Ma'juj lagi ni. Siang pun kerja, malam pun kerja. Ha berat. tak kerja malam. Eh. Jadi bila dia mari pagi esok, pergi tempat tembok yang dia dia yang dia korek tu, tengok eh tutup balik. Allah SWT mungkin malaikat Wallahu alam Tak sebut dalam hadis ni Fayarji'una Fayajidun kahai ati mari tengok Balik semula Tutup balik Subhanallah Sehinggalah sampai kepada hari Yang Allah nak izinkan Mereka pecahkan tembok ini Mereka kata Bila dia gali-gali sampai petang Qala lazi alaihim Berkatalah Ketua mereka kata apa Irji'u Balik semula esok kamu sambung balik kerja kamu insya-Allah. Nah, tengok. Kuasa insya-Allah ni tinggi kau dah. Tinggi. Bila dia sebut insya-Allah, besok dia datang dia tembok yang dia gali tu tak tertutup. Ha nah, ini ini dia panggil kuasa ajaibnya kuasa insya-Allah. Ini kena sebut. Sekarang ni orang suka ajaib belaka. Tanam buku mari Indonesia, ya? ajaib belaka. Ajaibnya kuasa dong, oh, ajaibnya semua ajaib. Kita pun beli belaka. Baca ya dok. Jadi saya nak tulis buku Ajaibnya insya Allah. Menarik atau tidak? Nak beli ke tak kalau tulis? Ha, baiklah Jadi Bila dia bila dia sampai besok pagi Oleh kerana dia kata insya Allah Semua ni takdir Allah SWT Nak sampai masa Allah Nak benarkan mereka keluar Maka dia gali, dia korek Sehinggalah sampai kepada Tamaknya tempoh penggalian dan tembok itu pecah Hadis ni kata di ulama hadis. Fapil hadis ni salasu Dalam hadis ni ada tiga faedah yang kita kena belajar. Yang pertama sekali, inna Allahama manaahum. Allah Taala tidak beri kepada mereka keizinan untuk mereka gali sampai ke malam. Mana kalau dia kerja sampai malam pecah dah tembok. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala juga tidak benarkan mereka ini lompat naik. Naik ke atas. Kerana itu dalam dalam ayat Quran yang kita baca Ketutup dah Quran tadi Belum lagi Buka balik Saya nak bagi satu benda yang ajaib Dia panggil mu'jizatul Quran Tadi mu'jizat kita tengok doktor tadi tentang angka-angka Saya nak mu'jizat kita dalam bacaan di sini Tengok Dalam ayat 98 Al-Kahfi tadi famastau an yazharuhu wa mastata'u lahu naqba tengok famastau mereka tidak mampu untuk nak, nak nak naik nak lompat naik atas dinding wa mastata'u tengok ayat yang kedua ada tambahan ta kat, kat depan tambah tidak tambah kan yang pertama istata'u kau tak buka lagi Quran ni Tengok Quran tu benda pelik ni Wa ta'u lahu naqba Jadi para ulama mengatakan Kalau Allah Ta'ala benarkan mereka ni Naik atas tembok Lebih cepat dia boleh boleh uh, keluar Tapi Allah SWT tidak ilhamkan mereka Supaya lompat naik Tuhan sebut dalam Quran ni mereka tak mampu nak naik Artinya Kalau naik lebih ringan Daripada mereka tebuk fa mastata taun bila ada tambahan dalam kaedah bahasa Arab kata ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil makna tambah binaan itu lebih tambah makna dia lagi jadi mereka tak mampu nak lompat naik lagi tak mampu nakba nak tebuk dinding itu itu cerita dalam Quran dalam al-kahfi ada dua kali benda yang yang sama uh, tengok dalam cerita Musa dengan Khidir Cuma timbul isu Khidir ni Nabi ke orang soleh nah, Jadi ramai ulama tafsir mengatakan Khidir tidak Nabi Dia panggil orang soleh uh, Baik Khidir Bila nak bila Khidir cerita kepada Musa ha, Haza inna kalan Tas ta ti amaiya Ayat yang pertama. Tak ingat ayat apa cuba tengok dalam Al-Kahfi tu. Dekat dengan ni dah tu. Innaka lan tastati'a ma ayasabra. <trat> Engkau hey Musa tak mampu nak sabar ikut aku tak mampu. Aku buat benda pelik ni. Sebab apa dia guna tas tatir? -ta. Mu tak mampu. Guna ta dua kali, ta satu ta satu. Sebab bila belum cerita Nabi Musa tak mampu nak ikut. Tapi bila dia cerita fa ammas safinat <trat> wa ammal ghulamu wa ammal jidar bila dengar cerita Haza ta'wilu malam tas ha Malam tas ti' alaihi sabra Tak ada data yang pertama Kenapa? Sebab yang kedua dia ringan Dia dah tahu sebab Kenapa Khidir uh, bunuh budak ni Kenapa dia baiki dinding Kenapa dia pecahkan perahu Maka uh, Apa ni Ulama' tafsir mengatakan Oleh kerana dia, dia dengar cerita Maka ayat yang kedua direngankan Sebab apa direngankan? Mu tahu dah cerita Kita ni kalau tak tahu kita rasa apa? Kalau Musa tahu daripada awal lagi cerita ni Dia tak bantah Tapi oleh kerana tak tahu Inna Tas ta ti Jadi baiklah Yang ketiga Kata di ulama hadis Allah Ta'ala tidak taufikkan mereka untuk nak kata insya Allah nak datang balik besok. Nah, jadi kita kena belajar walaupun cerita ni cerita panjahi dajjal cerita Yaqub wa Majuj. Tetapi pengajaran kepada kita para para jemaah sekalian bahawa kita kena belajar benda-benda macam ni supaya kita dapat memahami kata-kata syar'i ini memberi kesan kepada dalam ayat kita. Jadi beberapa ayat yang telah kita baca tadi dalam surah Al-Kahfi menceritakan kepada kita secara detail tentang perkara-perkara yang berlaku tentang Yaqub wa Majuj. Di sini saya cuba nak petik beberapa hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebut tentang Ya'juj wa Ma'juj. Pertama sekali hadis yang diriwayat oleh Ummul Mukminin Zainab binti Jahshin. Ummul Mukminin Zainab binti Jahshin dia cerita kepada kita hadis yang panjang ini katanya dakhala alaiha fazi'an Zainab ni isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita masuk dalam rumah dalam keadaan uh, terkejut Nabi kata apa la ilaha illallah wa ilun lil arab minasyar, min min syarrin qad iqtarab Nabi kata la ilaha illallah celakalah puak-puak Arab sekarang ni kerana kejahatan hampir tiba kejahatan hampir tiba Futihal yaum min radmi ya'juj wa ma'juj Nabi kata telah dibuka pada hari ini Tembok ya'juj wa ma'juj Wa haza Nabi kita ambil tangan dia gini Dia buat angka 90 Dia buat gitu Maknanya terbuka begitu Sudah ada Buka sikit Dia punya radmi ya'juj wa ma'juj Maka faqalat Kata di Ummul Mukminin Zainab Ya Rasulullah anahliku wa fina salihun kalau Ya'juj datang dia akan bunuh semua dia akan bunuh semua orang ni apakah kita akan binasa sedangkan di kalangan kami ada orang yang soleh qala na'am nabi kata ya idza kasural khabas apabila banyaknya berlaku maksiat bila banyak berlaku maksiat banyak berlaku kemungkaran Allah SWT hantar mari makhluk-makhluk Allah Taala hantar mari penyakit Allah tak hantar-hantar mari huru hara yang menyebabkan kematian yang begitu ramai hari ni ramai kita tidak mati ramai baru ni apa ni kita dengar benda-benda bangunan runtuh yang hilang kapal terbang ni wallahu alam tak tahu tak ada siapa boleh kata lagi setakat ending dekat di lautan lautan apa baru ni lautan hindi lepas tu hari ni pula tak apa nak ending pula dah ha, cerita lain lah jangan duk cerita banyak-banyak kita cerita apa alam kemak saja lepa pada itu, jatuh pula apa ni peri ramai pula yang mati kan jadi yang mati ni kita tak nak kaitkan dengan dengan cerita akhir zaman ni payah yang pentingnya salah satu daripada tentera yang akan serang Kaabah dia nak pergi serang Mekah sampai di tengah jalan bumi telan semua sekali tentera daripada awal sampai ke akhir ditelan bumi jadi ta sahabat tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah Naya lah kalau macam tu Mati habis orang baik Nabi kata Tak apa Yang baik itu Allah Ta'ala bangkitkan mereka Ala niyatihim Di atas ikut niat mereka Mana kalau orang ni Niat nak pergi ke Mekah Tiba-tiba Dalam rombongan itu ada orang jahat Maka ditelan oleh bumi semuanya Maka dibangkit mengikut Keimanan mereka Jadi Kata di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Naam iza kasural khabas Bila mari bencana menimpa umat ini Mati semua sekali orang lain tapi orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh walaupun dia mati, mereka akan dibangkit dalam keadaan yang baik. Jadi mereka akan dibangkit dalam keadaan yang baik. Hadis ini sangat menarik cuma saya nak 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 huraikan takut habis masa. Dia kata di antara hadis yang pelik ni hadis ni, hadis Zainab ni. Dia, dia keluar oleh Bukhari dengan Muslim. Sebab dia di, di, di oleh uh, dua isteri Nabi dan diriwayatkan oleh dua anak tiri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, itu dia panggil Lata'iful hadis Kita cerita di lain, lain masa Dalam pengajian hadis insya Allah. Hadis yang kedua Yang menyebut tentang dajah Tadi saya sudah sebut Hadis yang panjang Yang kita baca mula-mula tadi Iaitulah hadis Abi Sa'id Yang Allah Ta'ala sebut kepada kita Tentang uh, sunar, Orang yang dibangkit ke, ke, neraka Seramai 999 ke neraka Satu ke syurga Dan uh, Uh, hadis yang lain hadis uh, riwayat Imam Muslim hadis yang sahih daripada Nawah bin Su'an so dia kata wayab asullah yakju majuj tadi jadi dia akan pergi ke mana dia panggil dia akan pergi ke buhairah tabariyah cuba tengok dalam gambar yang ada di sini di gambar ni ada dalam buku uh, nihayatul alam nihayatul alam yang yang ori yang Arab punya ambil yang Melayu tak ada eh uh, dalam gambar ni ada juga Jabatur tengok. Jabatur di Palestin dikatakan wallahu alam. Yang yang kata inilah 100% tak mungkin. Inilah yang katakan tempat yang dijangka Nabi Allah Isa AS akan duduk ber, uh, dikepung oleh Ya'juj wa ketika mereka datang serang Baitul Maqdis. Ini ini dua. Jadi nahr Nahrul Urdun Buhairah Tabariyah itu diminum oleh oleh buah-buah Ya'jud ya wa Ma'jud Jadi selepas daripada Ya'jud ya wa Ma Ma'jud mati Dibunuh oleh Ulak-ulak yang ada tadi Maka ketika itu berlakulah Keamanan kepada orang-orang yang beriman Dan Nabi Allah Isa AS Juga telah pun uh, Apa ni uh, Menurunkan, Allah Ta'ala turunkan berkat pada waktu itu Tidak berlaku lagi peperangan Dan buah-buahan Ruman tadi Apa Ruman? Buah lima yang sebesar satu biji boleh dimakan oleh beberapa orang Daunnya ataupun kulitnya boleh dibuat Dibuat payu Bermakna ketika itu keamanan akan pulih Dan uh, haji juga katanya lah, lah baita. Orang boleh pergi haji lagi selepas daripada itu Lepas pada zaman Ya'jud wa Ma'jud Maknanya ada lagi peluang Mantarantai uh, Mata rantai uh, sel alamat kiamat itu tak mari lagi Khasfun Ibumi telan orangnya tadi dan ah, ini Ini gambaran Ada tak orang pernah tengok Tembok yang um ajuk amajuk ni Pernah tak orang tengok Jadi seorang sahabat menceritakan Seorang lelaki laki Jumpa dengan Nabi SAW Dia kata Aku tengok Tembok yang um ajuk amajuk Tengok Faqala SAW Ra'i tahu Nabi kata Mu tengok ke Dia kata dia tengok macam mana bentuk dia? Dia kata mislul uh, mislal al-buradil muhabbar. Seperti kain yang bergaris. Ada orang panggil jalur, berjalur gitu. Bahasa itulah gambar ni diambil dia cuba nak buat garisan di situ untuk kita nampak uh, tembok yang ajuk amat yang duduk di, di tempat yang tersebut pernah khalifah al Wasik billah khalifah Al-Abbasiyah yang memerintah dunia pada tahun 228 uh, Hijri pernah dia hantar beberapa orang supaya pergi cari uh, di mana ke tembok Ya'jud dan Ma'jud katanya orang tu pergi cari sampai 2 tahun berjalan 2 tahun berjalan dan dia balik dia kata dia dia jumpa ada tembok jadi kata ahli-ahli pun kritik dia kata tidak Itu bukan lagi tembok Ya'jud Ahmad Ya'jud Ahmad Jun ni Wallahualam duduk di mana Ada yang mengatakan Ya'jud Ahmad ni Tembok besar Cina tu ha. Dah sampai dekat sini Pergi dah Tak lagi ha, Saya dah sampai dah dekat gambar tu nak naik dah tu ha. Waktu dulu lah belum, belum sakit Lepas ni tak boleh naik dah tinggi sangat jadi ulama mengatakan Dak, tidak tidak. Sebabnya tembok besar negeri Cina dia tembok besar eh, Yajuj Majuj dibina oleh Zulkarnain untuk menyekat kemarahan Yajuj Majuj. Tapi tembok besar negeri Cina dibina oleh Amrator Cina untuk nak menyekat nak jaga negara mereka. Jadi banyaklah eh, bahan binaan yang dibuat oleh uh, eh, Zulkarnain daripada besi yang kita pergi tembok Cina ni bukan daripada besi mari daripada batu mari daripada batu jadi ada yang mengatakan tembok besar yang ada hari ni duduk di mana tembok tembok yang juga macam duduk dekat dengan Azerbaijan katanya kerana di kawasan itu memang banyak logam banyak besi kalau zaman zaman sekarang pun banyak zaman dulu tentulah lebih banyak lagi wallahu taala alam dari sudut ini Cuma kalau orang tanya tentang Adakah Ya'jub dan Ma'jub telah keluar Ada yang mengatakan Sudah keluar tujuh kali Ni dalam kitab saya ni Ma'ak susah bikin api Quran Dia kata sudah keluar tujuh kali uh, Jadi beberapa kali ya, yang, mereka dah buat Ada yang mengatakan keluar kali yang pertama dulu Sebelum lima ribu tahun Sebelum tarikh sejarah manusia ni Ketika Yuriru ala suhul sin Puak-puak Yajud ni pergi serang negara Cina. Ada yang mengatakan Macam-macam kata lah panjang sangat sini Yang pentingnya ada yang mengaitkan uh, Holago Khan Holago Khan Yang daripada bangsa Tatar itu masuk Termasuk juga di kalangan orang ini Di antara yang menceritakan cerita ini Iaitulah al muarrikh Ibn Al-Asir Ibn Al-Asir dia cerita dalam kitab tarikh dia Al-Kamil ...fi Tarikh dia merakamkan peristiwa-peristiwa yang berlaku cuma Ibn Asy asir ni tak sempat waktu janggiskan Khan masuk ke Baghdad ini cerita uh, timbul lagi soalan mengapa satelit tidak nampak tembok ini jadi orang duduk pertikai kentang al akmarus al dia panggil satelit tak nampak Saddu Ya'ju Amma'ju kenapa? maka para ulama Islam mengatakan bukan semua benda atas dunia ni boleh ditengok oleh oleh satelit jadi waktu saya duduk duduk tengok benda ni, duduk baca cerita ni, kata di Al Qadhi Iyad, seorang ulama hadis dia kata apa? Al ahadisul waridatu fi Ya'juj wa Ma'juj. Hadis-hadis yang sahih yang telah kita baca tadi tentang Ya'juj wa Ma'juj, hadhihi akhbaru ala haqiqatiha yajibul imanu biha. Wajib kita beriman benda ni berlaku sungguh dan benda ini perkara ini ada. Dan keluarnya yajur maju ini termasuk dalam min alamatis sa'ah, termasuk dalam alamat kiamat. Maka, khabar-khabar, cerita-cerita, riwayat-riwayat yang menyebut tentang ini, tentang mereka apa ini, serang Nabi Allah Isa salam dan mereka mati diserang oleh ulat itu jelas. Maka, tak boleh kita tolak walaupun satelit mengatakan mereka tak jumpa cari. Jadi, saya jawab, tak payahlah duk cari satelit. Kalau setakat 370 pun salah Tak boleh nak cari tak? Apa lagi dengan Dengan apa Dengan kuasa, dengan kuasa Allah Azza wa Jalla nak sembunyikan Perkara ini uh, Yang seterusnya Kalau kita baca dalam Surah Al-Kahfi tadi Ini beberapa pengajaran yang saya nak ambil Sebagai rumusan Ataupun ringkasan kepada pelajaran yang kita belajar tentang ya'juj ma'juj ini tentang keganasan-keganasan dia tuan-tuan saya ingat banyak sangat kerana itulah Syekh Salah Al-Khalidi dalam kitab ini mengatakan perkara-perkara detail yang berlaku yang ditulis oleh sebahagian ulama tentang isra'il tentang ya'juj ma'juj ini kebanyakannya diambil daripada kitab-kitab israiliyat ambil daripada kitab israiliyat maknanya kitab yang diambil daripada ahlul kitab yang tidak ada sandarannya daripada al-Quran dan juga daripada hadis-hadis yang sahih yang ditunjukkan kepada kita. Jadi ada yang mengatakan mereka ni duduk di terkomunistan, puak-puak Turk di, puak -puak Tur yang dia Turki, Turki puak Tantan tu. Di Azerbaijan, Armenia, itulah katanya kawasan itu tempat dia duduk sehingga kendala hadis disebut kumpulan ini muka dia bulat. Kalau tengok dalam gambar tu ada saya tak tak gambar sini. Muka dia bulat dan macam perisai. Penyanggah kepada ni kan orang pergi perang dulu yang nak tahan pedang tu Bulat macam tu dia punya muka dia Wallahualla kita nak kata siapa Ada juga Sebahagian daripada penulis-penulis hari ni Mentarjihkan Tarjih ni maknanya dia memilih pandangan Tapi dia tak berani kata 100% yakin Mereka mengatakan Sehingga penulis-penulis barat mengatakan Kuasa yang bahaya di akhir zaman nanti Iaitulah kuasa yang ditunjukkan oleh China Jadi kalau kita nak kata hari ni puak-puak China ni ajut ajut Ada orang China marah saya pula jadi tak payahlah kita duk spekulasi sangat Kita ambil daripada hadis Nabi Benda ni akan berlaku dan mereka akan keluar Ada benda yang kita kadang-kadang Suka kaitkan dengan benda-benda Contohnya Bila ajuk-ajuk ni kita kait dengan orang tua-orang ni Maka tiba-tiba tak jadi Bila nak kaitkan Imam Mahdi Cuba nak kait Oleh kerana Mahdi ni hebat Sudah ada beberapa gerakan ataupun pendakwah zaman dulu Cuba nak kaitkan uh, Bani Tamim tu sebagai orang Melayu kau tak dengar cerita ni Mungkin setengah daripada peserta ni kecil-kecil lagi Muda-muda lagi zaman tu Saya pun masa, tu muda Sekarang ni pun tidaklah tua lagi Nah, Tapi masih ingat lagi cerita tu Ada sudah kait kan Oh dia kata kami ni pemuda Bani Tamim Yang lama-kelamaan kalau dibiarkan Tidak diambil tindakan Mereka ni akan mengaku dia lah Imam Mahdi Jadi kes yang terbaku Jadi ada yang penulis Saya ingat penulis barat ni nama apa orang putih ni Dia kata Al-Khatarul Qadim Oh, bahaya yang akan datang ini mari di negara China. Sebab China yang, yang menyebabkan tak tahulah wallahu alam. Setebahagian daripada analisa yang dibuat kepada 370 kepada orang China dikaitkan dengan peristiwa tersebut. Jadi tak payahlah kita menjadi ahli ahli peramal ahli tukang nujum. Kesimpulan yang yang saya naknya iaitu isu yajuk maju ni isu akidah. Kita wajib menerima Allah sebut tapi dia tidak detailkan. Kenapa? Kerana pengajaran lebih penting daripada peristiwa dan berapa orang yang ada dalam cerita Zulkarnain yang saya rasa patut kita ambil ambil pengajaran atau kesimpulan daripada cerita kita ini iaitu Allah Subhanahu taala beri kepada Zulkarnain ini seorang yang beriman dan raja yang adil pemimpin yang adil amma man zalama tengok Zulkarnain kata amma man zalama fasaufa nu'azzibuhu summa yuraddu ila rabbih fayu'azzibu azaman nukrah dia kata kita akan orang yang zalim kita akan ambil tindakan. Satu. Yang kedua, bila Zulkarnain ini sampai di baina ini di antara dua tembok tadi, orang-orang penduduk situ minta. Minta apa dengan Zulkarnain? Ha. Minta supaya bina tembok dan Dia kata apa? Nak bagi bayar nak bagi bayaran kan? Tapi Zulkarnain kata apa? falahu jazaa'al husna wa sanakun minan yusra jadi zulqarnain kata tak payahlah Allah Taala beri pada saya kuasa yang kuasa yang ada ini aku tak nak yang aku naknya pahala daripada Allah azza wa jalla jadi kita kata zulqarnain ini seorang pemimpin yang adil maka Allah Taala beri kekuatan kepada dia zulqarnain pula Terbiah penduduk-penduduk kampung ini dengan tarbiyatus sawab wal iqab Terbiah dengan dosa dan pahala Aku ada kuasa Aku mampu buat yang kamu nak ni Nak buat tembok yang besar ni Tapi Zulkarnain minta duit Dia minta Tak minta, cuba baca dalam dalam surah yang kita baca tadi Zulkarnain kata apa Yang dia naknya pahala daripada Allah Azza wa Jalla Jadi kita hari ni kalau lah Pemimpin-pemimpin kita Tanpa tengok pada mana-mana tempat lah Jangan duduk kait dengan siapa-siapa Setengah, manusia, setengah kita ni suka nak kait saya kan Ha, dia kata apa ni? Qalama makanni fihi rabbi khairun. Allah Taala beri kepada aku kuasa ini lebih baik daripada dua ambil duit kamu tu. Cuma yang aku naknya fa'inu Fa ni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Tengok ni. Hmm. Tu kau yang tak nak duit, yang dia naknya ketelusan di dalam kerja-kerja yang buat, itulah yang saya rasa perbincangan kita panjang lagi tapi setakat tu yang saya nak sebut tentang apa yang disebut oleh para ulama khususnya di dalam membincangkan tentang Yajuj wa Majuj. Jadi Yajuj menjadi negara yang ganas. Kalau nak kaitkan dengan Genghis Khan memang ada orang yang kaitkan dengan dia. Dan uh, yang disebut tadi tujuh uh, apa ni? tujuh perkara tadi. Uh, banyaklah pandangan-pandangan isyaat ataupun cerita-cerita yang tak sabit tentang Zulkarnain ni tentang apa ni tentang Ya'juj wa Ma'juj juga ada yang mengatakan bentuk rupa dia pelik ada yang mengatakan ni kalau nak dengar cerita sikit tapi jangan percaya ya saya bagi tahu awal, awal lagi Syekh Salah Khal Khalid dia kata aku cerita ini untuk kamu tahu cerita tak betul hmm. ada juga macam tu kerana riwayat ini daripada Israeliat tidak mari daripada hadis-hadis yang sabit. Dia kata ada yang katakan ha e, Yaqub dan Majub ni anak Adam tapi bukan daripada Hawa. Nabi Adam poligami dah masa tu. Ha ah, dengan cerita. Maka dia tu adik-beradik kita daripada daripada Adam tapi mak lain. Satu. Hak ni ni pelik lagi ni. Saya nak cerita pun takut dia orang marah. Jangan marah dah. Dengar. Dia kata eh Yaqub dan Majub ni mari daripada ai. Oh tak sampai hati eh. Tapi dah dah sebut dah kena sebut. Dia kata mari daripada nutfah Adam. Nabi Adam pernah tidur atas tanah. Fah talama, dia bermimpi. Bila mimpi, maka air mani dia bercampur dengan tanah. Bercampur-bercampur, lahirlah Ya'juj wa Ma'juj. Ha, ni cerita pelik ni, cerita jangan percaya. Saya nak sebut cerita yang pelik-pelik. Ingat malah sebut tadi takut jadi cerita, tapi Syekh kata sebutlah untuk dimaklumkan Hmm. Jadi ada yang nyebut tadi sebahagian daripada ulama sejarah kata mengatakan ulama daripada Yafis bin Nuh daripada keturunan Nabi Nuh cucu Nuh. Jadi uh, dia kata riwayat ini juga tidak sabit. Cuma itulah yang adanya. Yang yang pentingnya para ulama nak mengisbatkan eh uh, Ya'ju dan Ma'ju ni manusia. Hmm. Ada yang mengatakan seorang lelaki-lelaki di kalangan Ya'ju dan ini, ni dia tidak akan mati. Sehingga dia tengok Al-Furujulin Dia keluarkan anak dengan cucu dia seribu orang Baru dia mati Kulluhum qad hamal Semua cucu dia seribu orang ni Boleh bawa senjata belakang ha, Ini pun cerita Tidak ada juga Ada yang mengatakan Ya'juq Ma'juq ni panjang dia Kan nakhlati tulan Seperti pokok tamar Tinggi ha, Patut dia ganas Yang kontra lagi kata apa Minhum man huwa kal aruzah Seperti Kenik dia ni macam biji itu padi. Allahu akbar. Ada yang mengatakan panjang dia empat hasta. Ha, empat hasta panjang juga. Ada yang mengatakan tiga jengkal saja ya Yu ni. Ha. Ada yang mengatakan tuluh sibrun, sejengkal saja. Tak payahlah. Lagi banyak lagi pening kita dah. Ya itulah cerita-cerita yang yang tidak sabit daripada Yaqub dan Majud. Yang penting Yaqub dan Majud ni dibahas panjang oleh semua golongan oleh para ulama tafsir dan sebagainya. Alhamdulillah, jadi adakah orang muslim wajib menentang mereka? Jawabnya alhamdulillah, kafanallahu syarrahum. Allah Taala hantar mari ulat gigit di tengkuk Yaqub Majud mati habis, tak sempat lagi Nabi Isa dan orang-orang Islam menyerang mereka. Alhamdulillahillazi bi nikmatihi tatimmus salihat. Jadi tuan-tuan kalau nak detail cerita-cerita tentang alam kiamat ini di antara buku yang yang saya rasa baguslah untuk kita beli Nihayatul Alam ini cantik ataupun bahasa Melayunya Berakhirnya Dunia ini ataupun Inggeris lebih lebih baik daripada yang Melayu. Yang Melayu tu banyak campur tak tahu bahasa Melayu mana dia ambil. Saya baca pun kadang tak faham. Alhamdulillah yang pentingnya dia bantu kita untuk memahami. Jadi bila kita peringatan saya yang terakhir bila kita sebut tentang alam akhirat jangan duduk pasang dengan orang tua-orang ni jangan duduk kait dengan orang tu bila berlaku peperangan di Mesir orang kata ha ulama-ulama tentera yang ada di Mesir hari ni inilah yang ter terbaik bila berlaku di Syria macam tu juga sehinggakan tahun lepas tarikh macam inilah macam tarikh kita sekarang ni lebih kurang atau awal sikit kebetulan saya ada di akhir bulan Mei dia 29 Mei 1435 tak silap saya Iaitulah kejahatan Konstantin Konstantinopel Jatuh di tangan siapa? Tangan siapa? Muhammad Al-Fatih Jadi ada yang mengatakan bahawa Hadis yang Nabi kata La tuftahan al-Konstantin Akan dibuka Konstantin itu Ada sebagian ulama hadis kata Buka lagi Muhammad Al-Fatih Maknanya uh, Turki, Istanbul akan ditawan oleh orang lain Kemudian dibuka oleh orang lain jadi ada orang lama mengatakan tidak menjadi kesalah, tidak jadi masalah. Apa salahnya Tuhan nak bagi buka dua kali sebagaimana Fathu Baitul Maqdis dibuka dua kali di zaman Sayyidina Umar bin Khattab dan dibuka di zaman Sultan Salahuddin Al Ayyubi dan insya-Allah kita menunggu sultan mana Tuhan nak hantar mari untuk buka Baitul Maqdis daripada tangan Yahudi yang ada pada hari ini. Maka kesimpulannya jangan jazam, jangan putus. Oh inilah. Kalau alam agama ni inilah. Jadi kecuali yang di Mekah tu Allahu Alam Orang marah dia kata ustaz Kenapa tak nasihat ke kerajaan Arab tu Buat bangunan besar di Mekah Saya kata ada masalah apa Masalah apa dengan bangunan tu Dia pun tak setuju lah begini Bangunan tinggi sangat lah Sampai orang pergi Mekah hari ni Tak ambil gambar Kaabah dah Duk posing, duk selfie ke Selfie ke apa sekarang Duk selfie ke apa ni Gambar jam besar Hei kata apa masalah Dia ambil dua-dua Kaabah pun dia ambil kan Jam besar pun Ambil. Saya kata itu tanda Allah Subhanahu Wa Taala nak membenarkan apa yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa orang-orang pengembara kambing di akhir zaman nanti berlomba-lomba buat binaan yang tinggi. Jadi kalau dia orang tak buat, jadi tak ada kiamat. Lambat lagi. Itu tinggi. Yang ada hari ini lebih tinggi daripada KLCC. Dan insya Allah mereka akan bina satu lagi. Dia panggil Kingdom Tower. Tinggi dia satu kilometer. Lebih tinggi daripada jam besar lebih tinggi daripada Kuala Lumpur Kuala Lumpur tak tak, tak dapat nak ikut dah tak, tak sempat dah, itu pun tinggi dah betul Tak, tak pernah naik pun kita atas dah baik uh, jadi dalam isu alam akhemat kita jangan jangan gopoh nak letakkan ini alam ini, ini dan kalau ada orang duduk dakwa oh tak ada airnya dalam alamak kiamat Men, semua tu alamak kiamat Melaka cuma kecil dengan besar dalam buku ni Al-Arifi bawa kepada kita 131 alamak kiamat dalam buku ni alamak kiamat kecil ada 131 Alhamdulillah saya dah baca buku ni Dah 100 lebih dah Tuan-tuan tengok dalam Youtube Abu Anas Madani Cari berakhir dunia ini Tajuk buku ni Saya baca setiap uh, Minggu kedua hari Sabtu Di Masjid Bulat Di Masjid Tuan Abdul Aziz Di Di mana tu uh, Petani Jaya Jadi baca buku ni uh, Kata Arifi Bagi dia Pada-pada istihak dia nya 84 Daripada 31 Telah berlaku 84 Kata Abu Anah lagi Saya rasa lebih lagi pada itu dah ya, Cuma yang tak masuk dalam buku ni Iaitulah saya kata di antara benda yang ajaib Alamak kiamat ajaib Ataupun keajaiban, keajaiban dunia ni Ada berapa? Dunia yang ajaib berapa ada? Tujuh saya kata yang ke-8 ya. Anak-anak orang Islam tak mau menerima ajaran Islam. Itu yang ke-8. Kata oleh terima. Ya. Kata oleh terima. Anak-anak orang Islam menentang undang-undang Islam. Itu yang ke-8. Ajaran dunia ini. Ya. Kalau orang kafir tentang, pelik apa kita? Tapi kalau orang Islam tentang, pelik ke tidak? Jadi kalau ada orang cakap tak setuju undang-undang Islam, kata pun jangan jadi alam kemaknya. منهم تعالى والله تعالى عالم اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة كده من تعالى تعالى أخير كان أمو سلام دنيا حسن الخاتمة سلامة داريبادة فتنة دجال سلامة داريبادة من إن شاء الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته